إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه شؤون الله ولهم الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وللأخت للأبي فقط سبع حالات. وأني masuk pada katanya سبع للأخت itu تعلق مزه خبر مقدم سبع itu مبتدا مؤخر takdir lainnya ay wa sab'u halat bermula tujuh kelakuan tu sabitatun sabit lah ya lil ukhti lil abi ialah sabit lah ya bagi saudara perempuan lil abi bagi pok dia apa pok tu lah mak lah naik pok tu lah mak lah naik dengan banyak tu kita ni mati kemudian ada saudara perempuan kita seorang lepas tu pok tu lah dengan dia kita dengan saudari tertina tu pak tu lah tapi mak lah lain deh mak lah lain tu dia tu maknanya pak kita ni bini luar lah mudah-mudah kan tu bini luar mak kita lain mak saudara perempuan kita lain tapi pak tu lah sama-sama nama Abdullah belaka ahlil abi fakat makahnya lah apa makna fakat nak berdalil lah mana fakon aiduna al ummi tidak seibu dak lah orang panggil sepak saja ya tidak seibu ha sabu halat ha fa iza wujud tapnek lah tapnek pada kata sabu halat lil ukhti sabu halat fa iza wujidat maka jika didapat maka apabila didapat akan dia anikan al ukhtu lil abi fil masalati pada masalah maknanya dalam masalah tu ada adanya saudara perempuan seibu sebapa adanya saudara perempuan sebapa satu lagu mana weh bila ada jawab izalah fala takhruju an hazil halat maka tidak keluarlah ia ya al ukhtul abi tu an hazil halat daripada ini kelakuan al halat ay al halati as sab'ati al-halat ay al-halati as-sab'ah. Ini kelakuan yang tujuh itu tak keluar. Yang ni boh ke mesti dia kena ada salah satu daripada tujuh kelakuan ini. Ada kalanya masuk dalam kelakuan yang mula-mula al-ukhtu lil abi tu. Ada kalanya masuk dalam kelakuan yang kedua. Gitu. Itu makna la takhruju an hazih al-halat. Al-halat ni berada pada hazih lah atau ayat. Mana weh al-halat dia tu? Al-halatul ula bermula kelakuan yang mula-mula I mean sab'i al-halat daripada tujuh kelakuan itu an-nisbu ialah nisbu satu per dua kata nisbu ni lil wahidah pada an-nisbu ala kaunihi hal ka'adik nisbi kainan adalah ya lil wahidah ay lil ukhti al-wahidah bagi saudara perempuan sebapak tu hanya seorang. Maknanya saudara perempuan yang sebapak tu seorang saja. Tu dia boleh makan nisbu. Ya hukum supaya sama dengan saudara perempuan seibu sebapak. Dan saudara perempuan seibu sebapak ya sama hukum dengan anak tina. Anak tina boleh makan nisbu kalau seorang. Berbila dia boleh makan dua suluh. Berbila. Gitulah. Kata boleh hakim nisbu tu inda adami al-ukhti asyakikoh lah. Inda adami al-ukhti asyakikoh. Kata boleh hakim nisbu tu jika ketiadaan saudara. Jika ketiadaan saudara perempuan asyakikoh.
Nah, jika ketiadaan saudara pelapa yang sakikoh, saudara pelapa yang seibu sepapo dengan banyak. Kalau tak ada. Nah, itu dia. Kalau tak ada saudara pelapa yang sakikoh. Nah, maknanya kita mati. Hanya ada saudara pelapa sebapa saja. Saudara pelapa seibu sepapa tak ada. Ketika itulah saudara perempuan sebapa tu dia boleh makan nasbu. Adapun dah baik lagu lah. Adapun jika serta saudara perempuan seibu sebapa. Adapun jika serta saudara perempuan seibu sebapa. Maka saudara perempuan sebapa itu boleh makan sudus. Boleh makan sudus. Itu dia dah. Boleh makan sudus. Itu dia dah. Boleh makan sudus. Itu dia ke? Habis itu. Habis. Itu dia. Kata boleh makan sepuluh ni kalau sore. Dan lagi lah kalau tak ada. Apa? Tak ada. Tak ada saudara pelapa seibu sebapa. Ai wa adami al akhi asyakik. Ini atas pada katanya. Atas pada adami al ukhti. Ini orang panggil was itu wa limu telakil jam'i. Dan syarat yang ketiganya. Lagi pula syarat yang ketiga. Syarat mula-mula al wahidah satu. Yang keduanya adami al ukhti dua. Yang ketiganya wa adami al akhi asyakik. Kata boleh pakai nespun ini jika di sisi ketiadaan saudara lelaki asyakik yang yang seibu sebapa. Ai bil mayit dengan mayat. Yang seibu sebapa dengan mayat. Kalau tak ada saudara seibu sebapa saudara lelaki seibu sebapa dengan banyak. Kalau tak ada. Bakal ada. Nah, kalau ada saudara seibu sebapa dengan banyak, bagaimana? Tapi tak agaklah. Yang ni, adapun jika saudara lelaki seibu sebapa, maka saudara perempuan sebapa itu dinding. Dinding dan gugu. Dinding dan gugu. Bila ada saudara al-akhu asyaki. Jadi ya. Habis itu. Gugu tu. Ingat tu. Lagi akan sebut lah. Situ tu. Wal wabni. Atau pada katanya al-akhi. Terkali-kali lah. Ai'ingda adami. Al-ibni. Kata boleh makin nespun ini. Jika ketiadaan anak lelaki. Anak lelaki bagi banyak. Al-ibni ai'ibnil mayyit. Kalau tak ada anak lelaki. Adapun jika ada anak lelaki. Jika ada anak lelaki. Maka saudara perempuan sebapa itu. Maka saudara perempuan sebapa itu. Dinding. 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 Habis itu. Wabnil ibni. Ai takdilah. Atau pada katanya al-akhir. Ai engda adami. Ibnil ibni. Ai engda adami. Al-ibnil ibni. Kata boleh hakil sepuh. Jika ketiada anak bagi anak lelaki. Anak lelaki bagi anak lelaki banyak. Yang cucu. Kalau tak ada cucu. Dia dia. Adapun jika serta cucu daripada anak lelaki. Jika serta cucu lelaki daripada anak lelaki. Maka ukhtun li'abin itu. Dinding. Habis itu.
ayat ke sebut lah. Wal abi ni atas pada katanya al akhi ai inda inda adami al abi, kata boleh hang kena semua ni jika ketiadaan bapa, kalau pot ada ayat abil mayit kalau pot ada, adapun jika serta bapa, adapun lebihlah, adapun jika serta bapa maka ukhtul li abin itu, maka ukhtul li abin itu maka ukhtul li abin itu dinding dan gugu, dinding dan gugu habis tu wal jaddi dan jaddi. Nah, al jaddi ni atau pada kata al akhi. Takdir lainnya ai inda adami al jaddi. Ai inda al adami al jaddi. Kata al ukhtu li abin tu dia boleh makan nisfu ni jika ketiadaan nenek laki. Adapun jika ada anak lelaki, jika serta anak lelaki, jika adapun jika serta nenek lelaki, adapun jika serta nenek lelaki maka ukhtun itu, maka ukhtul li abin itu, maka ukhtul li abin itu tak boleh makan nisfu. Tak boleh makan nisfu. Ada kalanya makan makan muka sama. Ada kalanya makan muka sama. Yalah. Habis itu. Wal binti atas pada al akhi. Nah, atas pada al akhi. Atas pada kata al akhi. Ai inda anda bil binti. Jika tidak serta, jika tidak serta anak tino, al binti ai bintil mayit. Jika tidak serta anak tino, barulah dia boleh hakim nisfu. Adapun jika serta anak tino, adapun jika serta anak tino, maka ukhtun li abin itu, maka ukhtun li abin itu boleh makan asabah. Maka ukhtun li abin itu boleh makan asabah. Boleh makan asabah. Habis tu. Ada. Wa bintil ibni atau pada kata al-akhi asyakik lagi lah. Atau pada kata al-akhi asyakik. Jaga tu. Takdir lainnya, ai inda adami bintil ibni. Kata boleh makan nisfu ni. Inda adami bintil ibni. Jika ketiadaan cucu daripada anak lelaki. Jika ketiadaan cucu daripada anak lelaki maya al-ibni ai ibnil mayyit. Kalau tak ada. Ada. Jadi jika ada serta cucu daripada anak lelaki, jika serta cucu daripada anak lelaki maka ukhtun li abin itu, maka ukhtun li abin itu boleh makan asabah. Boleh makan asabah. Kita nak bintul ibni itu kita nak pasal makna cucu daripada anak lelaki pun apa, atau orang panggil jalan litas mana tu, atau makna betul-betul kan anak-anak perempuan daripada anak lelaki banyak gitu. Anak perempuan bagi anak lelaki banyak, satu orang pun cucu. Wal akhi lil abi ni atau ada al akhi ai bi syarti ai inda adami al akhi lil abi ai inda adami al akhi lil abi, di sisi ketiadaan saudara lelaki yang sebapa dengan maya tu, kalau tak ada saudara. Tapi yani jika serta al akhi lil abi, jika serta al akhi lil abi maka ukhtun li abin itu, maka ukhtun li abin itu boleh makan asabah. Boleh makan asabah. Habislah situ tu. Tak apalah situ. Itulah. Leh. Tu syarat dikatakan an-nisfu makan itu. Bagi seorang saudara perempuan yang sebab apa. Misalu zalika ay misalu nisfi lil wahidah. Ilah. Mata mayitun matilah oleh seorang. Seorang mati. Wataraka ukhtan li abin atau pada mata. Dan meninggalah ia al-mayit ukhtan akan saudara perempuan yang sebapa. Lili abin bagi bapa. Orang panggil saudara perempuan sebapa. Wa bena amin atau pada kata ukhtan. Dan anak lelaki bagi bapa saudara mayat.
anak lelaki bagi bapa saudara maya ambil mayit. Apa sepupu lah sepupu. Ada dua orang. Lepas tu wataraka lahuma atah pada kata mata. Dan meninggal ayo ya al mayit lahuma untuk keduanya bagi keduanya al ukhti lil abi wa bni ammi. Meninggal apa tu mi'ata rabiah. Akan 100 harta lah. Ha tu. Khabar. Orang panggil apa tak pernah lah. Misal dengan akti banyak ukhtin saja. Fuan ni masuk ada anis pun belakang. Lil ukhti tak lawan sahamu kata. Tak payah berhenti dah. Sebab sini misal hak ni sepuh. Gitu ya. Sabit tu orang panggil maka tak pernah. Maka sabit bagi al-ukhtu. Ayat al-ukhtu lil abi tu. Anis pun dia dapat anis pun di situ. Wali bini ammi al-bakir yang tinggal lagi. Kenapa al-baki? Asabah. Asabah tu badar pada al-baki. Asabah. Ya boleh asabah. Wahazin lini ay hazir surah. Surah Tuhan. Ialah rupanya al-mas'alah. Tengok. Dalam peta dia. Ukhtul ni abin. Ibn Amin. Ukhtul ni abin tu dia boleh makai apa situ tu? Boleh makainya satu. Satu per dua. Nisbu. Dan Ibn Amin tu. Ibn Amin tu boleh makai. Boleh makai asabah. Jaga sepupu. Pupu hak mengelah sekali lah. Ya, pupu hak mengelah sekali. Maka asal masalahnya dua lah. Sebab orang makan fardu satu. Dua. Wui kepada Ukhtul Amin satu. Wui kepada Ibn Amin satu. Cukup. Harta dia satu. Bagi lima puluh seorang. Cukup lah masalah. Nah, cukupnya masalah itu. Itulah cara dia nya. Jadi ya. Al-halatus saniyah. Ya Allah ya. Itulah. Bermula kelakuan yang kedua. I mean sabi'i halat. Min sabi'i al-halat itu. Al-asulusani. Dua suluh. Sulusani. Bukan sulusani. Jadi khobar. Asulusani dua suluh. Lil isnataini. Halakaunihima. Hal keadaan keduanya asulusai. Kainaini ada keduanya. Lil isnataini. Dari bagi dua orang. Dua orang di situ kena kepada dua orang. Daripada saudara pelakuan. Sebapak. Lil isnataini bagi dua orang daripada dua orang saudara pelampuan sebapak. Jagalah lil isnataini tu. Ha, fasaidan fazahbal adadu saidan. Fasaidan ay fazahbal adadu saidan. Maka menjalinilah oleh bilangnya saidan. Hal keadaannya al-adad saidan ternaiklah ia ay ala isnataini. Di atas dua orang. Tiga orang. Empat orang. Lima orang. Itu maksud gitulah. Itu mana fasaidan. Orang panggil sa'idan ni ha pada sahib ha mahzuh. Ha daripada sahib ha mahzuh. Dia. Ha, ketika itu, bila dua orang atau lebih, dia boleh pakai dua suluh. Kazalika. Kata tu. Jaga kazalika agar tu ada selesai ni. Jaga tu. Kata boleh pakai dua suluh tu. Kazalika lah. Kazalika seperti demikian itu. Apa maksud kazalika? Ai inda adami al-ukhti syakikah. Jagalah ni nak tafsir kazalika. Kata boleh makan dua suluh tu jika ketiadaan saudara perempuan asyakikati yang yang syakikah la iyo ay al-ukhti. Kalau tak ada saudara perempuan syakikah. Hak tu boleh makan dua suluh. Dan kalau ada yakni jika ada, jika serta yakni jika serta al-ukhti asyakikah. Jika serta al-ukhtu asyakikah maka ukhtul maka ukhtaini li'abin maka ukhtaini li'abin itu maka ukhtaini li'abin itu boleh makan sudus boleh makan sudus jagalah situ tu wa adami al-akhi asyakik nyata atau ada kata atau ada adami. Kata boleh hakai dua suluh tu inda adami al akhi syakik. Dah di sisi ketiadaan saudara lelaki yang syakik yang seibu sebapa dengan mayat. Kalau tak ada, pakal ada? Nabi. Yani jika serta al akhu syakik jika serta al akhu syakik maka al ukhtaini li abin itu maka ukhtaini li abin itu dinding dan gugu dinding dan gugu itu dia habis itu wal akhilil abi atau pada kata adami al ukhti kata boleh hak dua suluh tu ai mana ai ingda adami al akhilil abi
di sisi ketiadaan saudara laki bagi po awe po tulah mo lain. Kalau tak ada, yani dah bilang. Yani jika ada al akhu lil abi itu, jika ada al akhu lil abi itu, maka al ukhtaini lil abin itu, maka al ukhtaini lil abin itu boleh makan asabu. Boleh makan asabu. Apa yang asabu bil bil ghairi apa? Asabu bil ghairi. Habis itu wal abi nata pada kata atau pada kata al ukhti. Kata boleh makan dua suluh tu ai mana engda ada mil abi di sisi ketiadaan bapa banyak al abi ai al bin mayyit. Kalau tak ada apa, adapun jika ada bapa, adapun jika ada bapa, maka ukhtaini li, maka ukhtaini li abin itu, maka ukhtaini li abin itu dinding tak boleh hati. Wal jaddi dan jaddi atau ada katanya al ukhti ai engda ada mil jaddi di sisi tak ada nenek laki. Jadi yakni adapun jika serta al jaddi, jika serta al jaddi, maka ukhtaini lil abin itu, maka ukhtaini lil abin itu tak boleh makan dua sulu. Tidak boleh makan dua sulu. Ada kalanya makan muka sama. Ada kalanya makan muka sama. Habis itu makan yang bagi semuanya. Wal abi wal ibni. Wal ibni. Samalah. Ayat takdir atau pada kata al-ukhti. Ayat engda adami al-ibni. Kata boleh hakik dua suluh tu di sisi jika apa, di sisi ketiadaan anak laki. Boleh hakik dua suluh. Adapun jika ada anak laki, adapun jika ada anak laki, maka ukhtaini li abin itu dinding. Maka ukhtaini li abin itu dinding. Wa bnil al ibni ai takdi atau pada kata al ukhti. Ai engda adami ibnil ibni di sisi ketiadaan anak laki daripada anak laki banyak. Tu bah boleh hakik dua suluh. Adapun jika serta ibnil ibni, jika serta ibnil ibni, maka ukhtaini li abin itu, maka ukhtaini li abin itu dinding habis. Wal binti atau pada al ukhti ai inda adamil binti di sisi ketiadaan anak tino. Kalau tak ada anak tino, adapun jika serta anak tino, adapun jika serta anak tino, maka ukhtaini, maka ukhtaini li abin itu boleh makan asaba. Boleh makan asaba. Boleh makan asaba. Wa baintil al ibni atau pada katanya al ukhti. Ai inda adami bintil ibni. Jika di sisi ketiadaan anak tino daripada anak laki, maya. Tak ada cucu. Adapun jika ada bintil ibni, adapun jika ada bintil ibni, maka ukhtaini li abin itu, maka ukhtai nila abin itu boleh makan asabah. Dah boleh makan asabah. Habis itu dah. Gitulah. Tak berat mana kali ni. Misal uzalika misal bagi demikian itu al-mazkur. Minas sulusaini. Lil isnataini. Tu zalika ayat al-mazkur. Minas sulusaini. Lil isnataini. Fasa'idan tu. Khabar. Mata saksun wa khulafa ukhtaini. Dan meninggalah ayat saksu itu akan dua orang saudara perempuan bagi pok tu lah mak lain. Wa aman dan bapak saudara. Bapak saudara li abin bagi pok. Bagi pok lain. Li abin tu ai bi abin majid dengan bapak banyak. Pok darah sepok lain. Lepas tu wa kana tarikatuhu mi'atan wa samani narabiyatan. Wah harap pun. Padahal ada lah. Nah, agak harta peninggalannya saksi itu mi'atan wa samanina rabiatan. Ada 180 rabiah. Nah, 180 harta ada. Agak pun jumlah tak penting pada misal. Fal ukhtaini aslusani. Maka sabitlah bagi dua saudara perempuan Aili Abin itu sulusan dua suluh dia dapat. Wal ammi al-baki yang tinggal lagi. Gapo al-baki? Mana asabatun lah pada al-baki. Wahazis surah. Surah tu surahnya al-masalah. Tengok dalam laptop dia. Ukhtani amin. Ukhtani boleh makan dua suluh. Sebab dua orang. Amun tu boleh makan asabah. Asal masalah tiga lah.
Sebab yang memakai fardu satu. Hui kepada ukhtan dua, hui kepada ammi satu. Cukup. Lepas tu duit adanya 180. Hui kepada ukhtan ni 120. Sebab dia boleh pakai, boleh pakai 20. Maknanya 180 tu bagi, baginya 3 tupuk lah. Nah, baginya 3 tupuk. Jatuhnya setupuk tu. Jatuh setupuk tu 60. Nah, 60. 60, 120. Lepas tu 60. Cukuplah 180. Kalau itu wi kepada ukhtan ni 20. Ya telah 120. Tinggal lagi 60. Wi kepada amin. Cukup masalah. Nah, cukuplah masalah. Tadi ya. Tak apa lah situ tu. Tak berat mana kali. Wallahu a'lam. Al-halatu salisatu ta'sibuha. Tiga lagi. Ya dua, tiga. Empat. Masa lagi. Al-halatu salisatu. Bermula kelakuan yang ketiga. Ta'sibuha ialah mu'asabuh akan dia, akan al-ukhtil abi. Mu'asabuh kan. Maknanya al-ukhtil alil abi ni dia boleh makan mu'asabuh. Wahidatan kana au aksara. Seorang adalah ia al-ukhtu alil abi itu au aksara atau lebih banyak daripada seorang. Dua orang kau. Itu mana aksar. Dua orang, tiga orang. Tapi boleh makan mu'asabuh tu bil akhi lil abi. Bisa babi wujudil akhi. Dengan sahabat adanya saudara laki lil abi bagi pok-pok tu lah. Mula lain. Maka al-ukhtu lil abi itu boleh hakikat sahabat. Asabah gapo orang panggil tu? Asabatan bil ghairi. Akan sebagai asabah bil ghairi nama dia. Bukan asabah ma'al ghairi. Asabah bil ghairi. Jaga situ. Kata boleh makan asabah tu, bawah ni tak boleh baca tasib. Dengan syarat bisyarti adamil ibni lah. Dengan kesyarat ketiadaan, ada anak lelaki lah. Kalau tak ada anak lelaki. Adapun jika ada anak lelaki, maka al-ukhtu li'abi itu, maka al-ukhtu li'abi itu dinding. Dinding. Agaklah. Wa binil ibni atau pada al-ibni. Dengan syarat bisyarti adami ibnil ibni. Dengan syarat ketiadaan anak anak lelaki bagi anak lelaki mayat. Adapun jika ada anak lelaki bagi anak lelaki mayat, maka ukhtul li'abin itu dinding. Dinding. Kalau tak ada tu, boleh buka sekali lagi lah. Ya haktullah. Ya haktullah. Walil abi dan bapa. Kena berhenti lah. Ngaji kena berhenti. Tak berhenti susah lah. Bisyarti adami abi. Dengan syarat ketika ada pok. Atau pada katanya al-ibni. Adapun jika ada pok. Maka ukhtun li abin itu. Maka ukhtun li abin itu. Boleh agak apa dia? Dinding. Dinding. Wal jaddi dan jaddi. Atau pada katanya al-ibni. Ai bisyarti adamil jaddi dengan syarat ketiadaan nenek lah nenek laki. Adapun jika ada nenek laki, maka ukhtun itu tak boleh makan asabah. Tak boleh makan asabah. Ada kalanya boleh makan muka sama. Itu dia. Ada kalanya boleh makan muka sama. Nabi. Wal akhi syaqiqah, wal akhi asyaqiq. Atau pada katanya al-ibni dengan syarat ketiadaan saudara laki yang syaqiq. Nah yang syakir. Barulah boleh makan taksib. Makan asabah. Yang ni jika ada al-akhu syakir itu. Jika ada al-akhu syakir itu. Maka al-ukhtu lil-abi itu. Maka al-ukhtu lil-abi itu. Dinding. Dinding. Itu dia. Wal-ukhti asyakikah. Wal-ukhti asyakikah. Tak ada katanya al-ibni. Ay bisyarti adami al-ukhti syakikah. Ya kata. Wal-ukhti asyakikah. Ni atas pada katanya al-ibni. Kata boleh makan asabuh bil-akhi lil-abi ni. Ya kata. Jika bisyarti adami al-ukhti syakikah tu. Jika ketiadaan saudara perempuan yang syakikah. Yang sibuk sebab apa? Dengan mayat tu. Tapi dia tak sud lagi tu.
Kalau kita kata sakat al-ukhtu syaqiqah saja, sedekat al-akhul abid tu tu, maka al-ukhtul abid tu dia boleh angkat sabah. Jagalah kalau serta, kalau semata-mata al-ukhtu syaqiqah. Kena ingat ni, masalah ni ni kita mati. Adanya al-ukhtul abid satu dan adanya al-akhul abid satu. Dan yang ketiganya adanya al-ukhtu syaqiqah saja ya. Bila ada tiga orang ni, walaupun ada al-ukhtu syaqiqah tu tu, al-ukhtu li'abi ni dia boleh makan asabah semata-mata dengan sahabat serta dengan al-akhul lil abi. Tukuk kuat tak ada. Ha, dah. Tetapi kalau lah adanya al-ukhtu syaqiqah serta ada juga al-binti atau bintil ibni. Dan ketika itu al-ukhtu lil abi nah dindingkan tak boleh makan sako. Ha, tu mana gitu. Nah mana gitu. Jaga molek situ tu. Tu kekuatan ada ulah situ. Ha tu dia lah jaga. Ha wal ukhti syakika iza sarat halaha. Ha pada kata al ukhti syakika hala kauni hal ka ada al ukhti syakika tu. Kainatan adalah ya iza sarat apabila adalah iyo ya al ukhti syakika. Asabatan ialah asabah ma'al binti serta anak tino mayat bintil mayit au bintil ibni cucu tino daripada anak lelaki mayat. Ha tu dia dah ambil agalah. Yang ni jika serta al ukhtu syaqiqah iza sarat asabatan ada kait tu kena kait semata-mata jangan tak kait situ. Apabila serta al ukhtu syaqiqah iza sarat asabatan ma'al binti tu maka al-ukhtu li'abi. Maka al-ukhtu li'abi. Yang serta al-akhilil abi. Yang serta al-akhilil abi tu. Nah. Dinding. Tak boleh angkat asabah. Siapa yang tak boleh angkat asabah? Siapa? Dinding. Siapa dinding tu? Ia dah kena kepada al-ukhtu li'abi. Dinding. Tak boleh angkat sabah. Tak boleh angkat sabah. Dinding. Dengan sahabat al-ukhtu syaqiqah. Tapi kalau semata-mata adanya al-ukhtu syaqiqah saja, ia tak ada serta dengan anak tina, maka al-ukhtu lil-abi itu dia boleh makan sabah. Sebab kekuatan duduk dia. Sebab dia serta dengan al-akhil abi. Itulah. Ini yang mulai. Payah cerita dah. Habis itu. Misalu zalikabul misal bagi demikian itu. Ay ta'asibih. Mata mayitun wa khalafa ukhtan li abin wa akhul li abin. Nah, jadi mati seorang yang meninggal ia al mayit akan saudara perempuan yang li abin wa akhul li abin. Wa kanat at-tarikatu sittina rabiyatan. Padahal adalah harta peninggal itu 60 harta. Ha, tak pernah misal. Falil ukhti asabatun ma'al akhi ma'al akhi ay akhil abi itu. Nah, tu. Al ukhti li abi asabatun ma'al akhi lil ailil abi. Boleh agak sama berlaku lah. Cumanya li zakari mislu hazul unsaya lah. Apa? Akhun, apa dia? Hazun tu ai lil ukhti lil abi. Satu habu untuk saudara perempuan sebab apa? Wal akhi hazani dan sabi bagi saudara lelaki itu tu ailil abi tu hazani dua habu. Bila gitu tak boleh lah. Fal majmu salah satu peripunnya daripada saudara lelaki dan sebapa dan saudara perempuan sebapa tu salah satu tiga palo. Wa huwa dan itu asalasah asal masalah gitulah asal masalah. Wa hazihi ai hazihi surah. Surah tu hanya rupanya al masalah. Dengan rupa dalam. Nah, dalam tadi ya, ukhtun li abin. Asabah. Akhul li abin asabah belaka. Apa kita buat asal masalah mik pala dia lah. Ukhtun satu pala, akhun dua pala. Kali kita asal masalah tiga. Wi kepada ukhtun li abin satu, wi kepada akhun li abin dua. Sebab li zakari mislu hazil unsayyid. Harta adanya 90, wi kepada ukhtun li abin dua, 20. Wi akhun li abin 40. Cukup masalah. Tu dia habis. الهالة الرابعة صيدورتها عصابة مع البنت الهالة الرابعة bermula kelakuan yang keempat
I mean sabi'i al-halat. Hal keadaannya al-halat rabi'ah tu kainatan adalah ya min sabi'i halat, daripada tujuh kelakuan semua. Itu dia. Ha, kelakuan apa dia, kelakuan yang ke yang keempatnya ialah sayru latuha, jadilah nyu ai al ukhti lil abi. Nak tafsir hal, jadilah nyu ai al ukhti lil abi tu tu saudara perempuan bagi pok tu tu, orang panggil pok tu lah dengan mayat tu tu, pok pok tu lah mak lah lain. Ha, tak kira tu al ukhti ni, ini sebagai nak tamim al ukhti, wahidatan kanat au aksara, seorang adalah iyo yu al ukhtu lil abi tu au aksara atau lebih banyak. Ai minal wahidah, ai minal wahidah, dua orang ke tiga orang tak kira. Ha, sayru ratuha tu tu asabatan khabar bagi sayru ratuha, ida pa gapo etiba sayru ratuha tu orang yang beramal serupa dengan kan ialah jadi asabah, asabah, asabah tu tu ma'al binti ai ma'a wujudil binti, serta ada anak tino sorry al binti ai bintil mayit, serta ada anak tino. Tu dia. Maka al ukhtu anak tino sorry tu sorry tak ada dua orang lagi lah, sorry dua orang ke. Itu dia. Maka al-ukhtu tu tu dia boleh makan asabah. Ma'al binti serta anak tina. Jadi anak tina tu tak makan kali asabah. Yang makan asabahnya ialah al-ukhtu lil-abi. Tak kira al-binti tu seorang ke dua orang ke. Tak kira situ. Ya lain kalau bak masalah cucu perempuan yang lain. Kalau seorang tu cucu perempuan dia boleh makan sudus. Dan kalau bila anak perempuan, maka cucu tu tak boleh hakir. Ya kita. Ada pun masalah al-ukhtu ni. Al-binti tu bila seorang ke atau dua orang. Maka al-ukhtu lil-abi ni dia boleh makan asabah. Itu dia. Orang paling makan asabah ke apa? Makan al-ghairi. Au bintil ibni ay ibnil majid. Atau cucu. Cucu perempuan daripada anak laki bagi mayat. Atau pada al-binti. Itu dia boleh makan asabah tu. Orang panggil asabah ke apa tu? Watu-watu sama dan dinamu akan dia. Akan dia akan al-asabah. Akan dia akan al-asabah tu. Ma'al binti. Bagi dia apa? Akan dia akan al-asabah tu ma'al binti. Au bintil ibni tu tu. Dinamu ke apa tu? Asabah dan ma'al ghiri. Akan asabah ma'al ghiri nama dia. Pak kita sudah maklum dah. Asabah ma'al ghiri lagu mana? Asabah bil ghiri lagu mana? Dia mudah-mudahan al-ghairi. Kalau al-ghairi ti kalau dia seorang diri ni dia makan fardu. Kalau dia seorang diri kalau dia seorang diri tu dia makan fardu, orang panggil ma'asabah ma'al-ghairi. Kalau al-ghairi itu, kalau dia seorang diri tu dia boleh makan asabah binafsi. Ketika itu, kalau capur dengan hati no, dia panggil ma'asabah bila ghairi. Gitulah tempat dia. Aifalaha al-baki. Ini apa ni? For ni masuk pada al-baki pula. Dia panggil for tu masuk pada al-baki. Laha ta'ala zuhamu kata al-baki mutadam akhir. Bila lah dia boleh makan asabah kak? Tak pernah lah tu. Tak pernah pada kata asabah tu. Tak pernah. Falaha maka sabit lah baginya al-ukhti lil-abi tu al-bakiyah tinggal lagi ya. Sebab yang makan asabah. Gitu ya. Sabit tu maka tak pernah. Bila tu al-baki tu bila? Ba'da fardhi al-binti. Hal pada al-baki. Hal keadaannya al-baki kainan. Adalah ya bila tu ba'da fardhi al-binti, kemudian daripada mutakdikan dan mufardukan akan anak tino. Mana lepas daripada hak mufardukan anak tino dulu. Sako anak tino boleh makan apa, lepas tu hak yang tinggal lagi bagi kepada al-ukhtil abi.
gitu deh. Al binti ay bintil mayyit wa bintil ibni. Wa tu bimakna aulah wa situ tu. Wa bimakna au. Tawanya cucu cucu tino daripada anak-anak daripada anak lelaki. Wa bimakna au. Hawa nasalah. Kali itu nasbah kalau duduk sekali sekali dengan al binti au bintil ibni tu al al baki tu kena kepada apa? Nah. Al-Baqi tu. Ha huwa huwa la itu an-nisfu ma'al wahidah. Jom kita tengok, faldu dulu. Kalau ma'al binti, contohnya al binti. Dua. Masalah dua. Nah, masalah dua. Wui kepada al-binti satu, wui kepada al-ukhtu satu. Kalau sorry, kalau bila. Kalau bila. Itu dia. Jaga tu. Nengak domen kena tak al-baki tu. Bukan fardu tu. Bukan fardu. Jaga molek situ. Wa huwa bila itu anis pun bukan domain tak fardu al-binti tu bukan tak kena tu. Agak tu. Rajak di al-baki. Wa huwa ban mula itu al-baki tu anis pun ialah makin-makin anis pun tu. Nah, anis pun di situ tu maksud al-baki lah. Bukan anis pun ialah kena kepada fardu bagi ukhtulil abi bukan. Dan lagi pula anis pun itu bukan yang dikhanakinya fardu al-binti. Agak situ dah. Ha, anis pun ni. Apa yang anis pun ai lil ukhti lil abi dah minta malah anis bu tu ai lil ukhti lil abi ma al wahidah lah ma al wahidah ani hal ha pada anis bi hal ke ada anis bi ni kainan adalah ya ma al wahidah lah serta yang satu serta yang satu gapo al wahidah di sini ia dah kena kepada al binti al wahidah ayat al-binti dan minta maulak tu ma'al wahidah tu ayat al-binti al-wahidah al-binti al-wahidah au bintil ibni al-wahidah serta anak tina yang sore atau cucu tina yang sore tu tu al-baki ialah kena pada nisbu oh ayah agak lah sebab dengan gini wak-wak-wak tu tengok nah dua orang ada mula-mula al-bintu. Yang keduanya adanya al-ukhtu lil abi. Maka al-ukhtu lil abi tu dia boleh hakak siapa? Al-bintu tu dia makan satu per dua kalau seorang. Wa asal masalahnya dua. Wi kepada al-bintu satu, lepas tu wi kepada al-ukhtu satu. Tu orang panggilnya an-nisfu. Ma'al wahidah, ma'al al-ukht, ma'al al-binti, al-wahidah. Gitu dah. Nah, jagalah. Wasulusu sebab gapo tu? Dhamma wa huwa kita kena rajak di al-baqi. Sebab apa? Sebab ya silap di laki tu. Di laki tu. Wasulusu. Lepas tu kalau dua orang, tak boleh. Asulusu tu. Asulusu tu kalau dua orang, al-metu tak boleh tak makan suluh. Makan dua suluh. Itu ayat katanya kalau domel rojak wahwa rojak di fardu al-binti tu tak betul lah. Jaga mulai situ deh. Wasulusu dan sulus. Ini atas pada katanya Anis pun. Wahwala itu al-baki tu. Wahala itu al-baqi itu as-sulus suluh. Ya ke suluh. Suluh tu ai lil ukhti lil abi. Ai lil ukhti lil abi. Ha, kata suluh ni ma al-aksadi. Halah. Ha pada as-suluh. Jaga. Hala kauni hal ka ada sulus. Kainan adalah ya ma al-aksadi. Ai ma al-binti au bintil ibni al-aksadi. Serta anak tino atawanya cucu tino yang terlebih banyak ai minal wahidah daripada seorang. Ha ketika itu kalau anak tino dua orang ke atau tiga orang atau cucunya dua orang ke atau tiga orang ha maka ketika itu al-baqi ialah kena kepada suluh. Al-baqi ialah kena kepada suluh. Bagaimana? Contohnya. Ha kalau dua orang contoh. Nah, ada anak tino dua orang atau cucu tino dua orang. Lepas tu ada al-ukhtul abi. Maka anak tino tu jaga molek.
anak tina tu dia boleh makan 2 per 3. Eh? Dia boleh makan 2 per 3. Atau cucu dia boleh dia boleh makan 2 per 3. Ya sebab kalau bila 2 per 3. Takkanlah. Lepas tu, asal masalah 3. Asal masalah 3. We kepada apa? Albintai. Albintani. Dua anak tina tu dua. Sebab dia makan 2 per 3. Lepas tu tinggal lagi satu. Maka satu tu orang panggil suluh. 1 per 3. Nampak tu? Ma'al aksar. Walaupun 3 banyak lagi lah kita katanya kan. Anak tina tu 5 orang contoh katanya. Anak tina 5 orang. Lepas tu al-ukhtul abi tu seorang. Eh. Walaupun 5 orang pun dia boleh makan 2 per 3. Asal masalahnya 3. We kepada hak 5 orang tu 2. Lepas tu lebih lagi 1. Dah lebih lagi 1. We kepada al-ukhtu lil abi. Ha tu. Tu orang panggil dia makan asalus. Nampak tu? Cumanya kalau ia situ ia tak sedar lagi lah. Kena belagu waktu kau ni pula. Gitu. Cuma nak ayat katanya asaluh tu ialah kena kepadanya al-baki buke fardu al-binti. Jaga mulai dah. Damai. Habis. Bisyadati adami al-akhi asyaki. Bisyadati ni tak lup ada katanya. An-nisbu tu. Ada wanya kita takluk umrah, takluk pada katanya asabah. Ha gitu, takluk pada asabah. Katanya al-ukhtul abi tu dia dapat asabah ni. Bi syarti adami al-akhi asyaki lah. Dengan syarat ketiadaan saudara lelaki. Saudara lelaki yang syaki, yang seibu sebapak lah. Dengan banyak. Nah, kalau tak ada. Kalau ada, dah ambil taruh. Yang ni jika serta al-akhi asyaki, jika serta al-akhi asyaki, maka al-ukhtu li'abi itu, maka al-ukhtu li'abi itu dinding. Dinding dan gugu. Tak boleh. Okay. Dia dia. Wal jaddi ni atas pada kata al-akhi. Kata boleh makan asabah tu bisyarti adami al-jaddi. Dengan syarat ketiada nenek lah. Nenek lelaki. Barulah boleh makan asabah. Pakal ada nenek. Yang ni jika serta nenek, maka ukhtun lil abi itu, maka ukhtun lil abi itu, dan jika serta nenek, maka ukhtun lil abi itu tak boleh makan asabah. Tak boleh makan asabah. Ada kalanya boleh makan muka sama. Ada kalanya boleh makan muka sama. Ilah. Itu dia habis itu. Wal ibni atau pada katanya al akhi. Nah, ai bi syarti adami ibni ai ibnil mayyit. Dengan syarat ketiada anak, anak lelaki bagi mayat. Barulah boleh makan asabah. Yang ni jan dan jika serta al-ibni, dan jika serta al-ibni, maka ukhtun lil-abi itu, maka ukhtun lil-abi itu dinding. Tak boleh angkat asabah. Tak boleh angkat asabah dinding. Wabnil ibni atau badak al-akhi. Aibi syarti adami ibnil ibni. Dengan syarat ketiadaan anak lelaki bagi anak lelaki mayat. Tak ada anak lelaki bagi anak lelaki mayat. Barulah boleh angkat asabah. Yang ni dan jika serta ibnil ibni, dan jika serta ibnil ibni, maka al-ukhtu lil abi itu, maka al-ukhtu lil abi itu dinding. Leh dinding. Habis. Cukup aja tu. Al-khamisatu. Tengok misal tak apa lagi dah misal. Tengok dalam syarat dia. Misalu zalika ai misalu zalika ai misalu zalika gapo. Misal mana misalu zalika misal bagi mereka itu ai al-mazkur. Ai al-mazkur min sayruratiha asabatan ma'al binti ilakh. Zalika ai al-mazkur min sayruratiha asabatan ma'al binti ilakh. Misalnya ialah mata insan mati oleh seorang manusia wa khalafa bait bintan wa ukhtan li abin,
dan meninggallah iyo al-insan atau pada kata mata akan anak tina seorang wa ukhtan li abin dan saudara perempuan bagi pok pok dulu mak nak naik patu wa ta macam mana wa tarikatuhu tada wa tarikatuhu mi'atu mi'atun mi'atu mi'atu rabi rabiyatin macam gitu wow hada padahal bunuh harta peninggalannya al-insan wow padahal bunuh harta peninggalannya al-insan itu ialah mi'atu rabiyatin ada 100 harta semua ada dia tak pernah lah tak pernah misal tu sebab dengan nasbah kepada al-ukhtu sebab al-ukhtu al-maki al-baki fuan ni masuk pada kata al-nisbu belakang lil binti tak ada mazah kata al-nisbu tak ada makhat maka sabit lah bagi anak tina itu al-binti ay bintil mayyit al-nisbu nisbu dia dapat dia dapat nisbu lepas tu wal-ukhti ay lil abi tu al-baki yang tinggal lagi dapat al-baki mana asobatun ma'al-ghairi tu dekat dalam tadi wahazi ay hazi surah surah tu ialah rupanya al-masalah dengan dalam tu. Bentun ukhtun li abin. Bentun boleh makan satu per dua. Tulis. Ukhtun boleh makan asabah. Nah, ya sebab boleh makan asabah ni ukhtun ni dengan sahabat adanya bentun. Orang panggil asabah makhluk ghairi. Kali itu asal masalahnya dua lah. Sebab bentun dia boleh makan satu per dua. Tak dua. Bentun satu, ukhtun li abin satu. Cukup. Harta ada 150 seorang lah. Ni masalah kalau seorang. Dah kalau sok dia. Kalau bila baik lain pula. Kalau anak atau cucu tu bila. Gitu lah. Jadi ya. Al-halatul khamisatu bun mula kelakuan yang kelima. Suku tuha gugunyo ay al-ukhtil abi tu. Gugur tu tu mana dinding lah. Bibni ay biwuju bibni. Dengan sahabat adanya anak lelaki. Dengan sahabat adanya anak lelaki gugur lah. Tak boleh hangkir sakur lah. Mana kita mati. Ada anak lelaki seorang. Lepas tu ada saudara perempuan kita seorang. Ha tu gugur lah. Tak lah kira situ tu. Wa benil ibni. Cucu lelaki pun gugur kok. Al-ukhtil abi. Atau ada kata al-ibni. Wa bimana aw lah. Wa bimana aw li taksim. Wa bimana aw li taksim. Bukan limu terlaki jama'i tak. Wa inna zaladan sekalipun jika tu halakuturun lah iyo ibnul ibni. Cucu cicik cocok lagi. Itu dinding lah bila bila al-ukhtul abi ada juga tu. Walaupun cicit sekalipun ada ukhtul abi dinding. Di mana gitu. Wal wabil abi ni atau ada tapi ni. Aibi wujudil abi. Dengan sahabat adanya bapa itu pun al-ukhtul abi pun dinding jugalah. Wabil akhi asyakik sama ya. Dinding juga dengan sahabat adanya saudara lelaki yang seibu sebapa dengan mayat. Wabil ukhti asyakikah ni atas pada katanya bil abi. Suku tuha tu bil ukhti asyakikah. Ai bi wujudi al ukhti asyakikah. Dengan sahabat adanya saudara perempuan yang si ibu sebapa dengan mayat. Tapi al ukhti asyakikah ni tak masuk lagi. Kita kena ingat di sini. Bukan semata-mata ada al ukhti asyakikah. Jadi al ukhtu alil abi tu dia ni bukan. Hanya dia ada sakut lagi. Sabit tu iza sorok. Ni hal-hal pada al-ukhti. Hal keadaan al-ukhti syakikah. Nah, kainatan adalah ia iza sorok apabila jadilah iyo ya al-ukhti syakikah tu. Asobatan ilah asoboh ma'al binti serta anak tino. Dengan maknanya. Katanya al-ukhtul abi tu dia boleh pakai. Dia gugur. Dia tak di dinding. Apabila ada al-ukhti syakikah. Dan juga ada anak tino atau cucu tino. Contohnya kita mati. Adanya al-ukhtu li abi satu. Sore. Dan adanya al-ukhtu syakikah sore. Tapi ada satu lagi nya ialah al-bintu ada juga. Ada tiga orang. Dan ketika itulah al-ukhtu li abi ni dia tak boleh makan sako. Bila? Dengan sahabat dia ada al-ukhtu syakikah dan juga adanya al-bintu. Sebab al-ukhtu syakikah. Manakala dia sama dengan al-bintu. Al-bintu ada juga. Al-ukhtu syakikah tu dia boleh makan asabah. Neh, dia boleh makan asabah. Itu dia. Dan ketika itulah al-ukhtu li abi tu dindingkan. Neh, dinding. Itu dia. Habis itu.
Adanya bintil ibni sama ya. Bila ada al-ukhtu syakikah terserta dengan bintil ibni, maka al-ukhtu lil abi itu dinding. Habis itu. Lepas tu kalu. Ambil paham lah dah. Kalu ada al-ukhtu lil abi saja dan juga al-ukhtu lil syakikah saja ya ada. Dua tu ya ada. Nah, kita mati ada dua orang saudara tau. Satunya al-ukhtu lil abi satu, yang keduanya al-ukhtu syakikah satu. Anak tina tak ada. Hanya dua orang itu saja. Adakah dinding al-ukhtu lil abi? Jawab tidak. Al-ukhtu lil abi tidak dinding. Nah, oleh al-ukhtu syakikah tidak. Hanya al-ukhtu lil abi ni dia kena boleh makainya sudah pula. Dengan sahabat adanya al-ukhtu asyakikah. Itu makna gitu lah. Pahal al-ukhtu syakikah makin apa? Makin nisbu lah. Eh, dia makin nisbu. Gitu. Dah, habis itu. Itu cara dia ni lah. Wa makna suku. Apa makna suku? Suku tu mana mana poh? Annaha bahawasanya. La takhuzu. Bahawasanya al-ukhtu lil abi tu. La takhuzu. Tidak boleh mengambil lah iya al-ukhtu lil abi tu. Al-irsa akasaka ma'awahidin serta seorang pun. Ma'awahidin serta ada seorang pun. Serta wahidin. Wahidin mana? Yang adalah daripada al-mazkura ini. Nah, wahidin. Kita kata apa? Siapa wahidin minal mazkura ini? Wahidin minal mazkura ini daripada dua yang disebut. Al-mazkura ni. Dah ambil tarah lah. Aywahumah. Baca al-mazkura ini tu. Baca mulai. Aywahumah. Al-ukhtu syakikah. Wahumah. Al-ukhtu syakikah ma'al binti. Wama al-ukhtu syakikah ma'al binti. Wa wal ukhtu syakikah ma'a bintil ibni. Wal ukhtu syakikah ma'a bintil ibni. Itu mana al-mazkura ini. Aduh mana so daripada dua yang disebut. Ketika itulah al-ukhtu lil abi itu tak boleh makan pesako. Baca molek di situ tu. Baca al-mazkura ini tu. Jaga situ. Bukan al-mazkurina. Al-mazkurina. Tadi yang habis lah. Cukup lah. Al-halatus sadisatu. Bermula kelakuan yang ke-6. I min sabi'i halat. Daripada 7 kelakuan. Kelakuan yang ke-6 ialah. As-sudusu sudus. Sudus ni laha baginya al-ukhti lil abi. Lah baginya al-ukhti lil abi. Jadi bilalah kita mati itu adanya saudara perempuan seorang. Ada perempuan saudara seorang. Tapi saudara perempuan saudara tu. Orang panggil saudara perempuan. Bila kita mati adanya saudara perempuan seorang. Itu dia. Maka. Al-halatus sadisatu. Bermula kelakuan yang ke-6. I mean sabi'i halat. Daripada 7 kelakuan. I as-sudusu ialah sudus. Sudus. Sudus-sudus ni. 1/6 lah. Laha baginya al-ukhti lil-abi. Saudara perempuan yang sebapak. Pak tulur. Dengan mayat. Dengan kita. Okay? Masalah kita akan mati. Itu dia. Maka. Saudara perempuan itu tu. Saudara perempuan kita yang sudah mati itu tu. Hapak tu dah mok lain itu tu. Dia dapat sudus. Dia boleh makan sudus. Tapi kata boleh makan sudus ni. Kata boleh makan sudus. Iza kanat ma'al ukhti asyakikah lah. Kait pada kata as-sudus. Apabila adalah iyo ya al-ukhtu lil-abi. Ma'al ukhti asyakikah. Serta saudara perempuan asyakikoti yang syakikoh iyo ya al-ukhtu tu. Kalau dia sama dengan seorang perempuan yang apa dia yang apa ni seorang saudara perempuan yang seibu sebapak dengan banyak. Hak tu tu apa dia boleh makan sudus. Al-ukhtu lil-abi tu dia boleh makan sudus. Tapi kena ingat al-ukhtu asyakikoh tu hak seorang lah. Bukan hak bila. Bukan bila. Kalau bila.
Bila lah tu kalau bila? Kalau dia bila masuk dalam katanya Google pula. Kalau bila tu tu? Nampak tu? Nih, Google. Kalau bila Google, Allah jaga sebut tu. Jaga mulut situ tu. Ha, ma'al ukhti al-syakikah tu tengok aku satu. Ay al-wahidati yang yang seorang yang satulah ia ya al-ukhti syakikah. Lebih tahu. Yang ni ada pun jika al-ukhti syakikah berbila itu. Jika al-ukhti syakikah berbilang itu dua orang, tiga orang. Maka al-ukhti lil-abi. Maka al-ukhti li-abi dinding. Maka al-ukhti lil-abi itu dinding. Ha, tak boleh kesakuh. Ha, katanya boleh angkat sudut ni apabila adanya saudara perempuan seibu sebapa itu seorang diri sahaja. Habis. Bisyarati adami al-ibni lah. Kata boleh angkat sudut. Kait pada kata sudut. Bisyarati adami al-ibni. Serta ketiadaan anak anak lelaki. Al-ibni al-ibni al-majid. Anak lelaki. Ha, yang ni ada pun. Ada pun serta. Ada pun jika. Ada pun jika serta dengan anak lelaki maya. Adapun jika serta dengan anak lelaki maya. Itu dia. Habis. Baca lagi. Ha, kata orang kesudut tu. Bisyarat yang ada mil ibni. Dengan syarat ketiada anak lelaki tu. Anak lelaki maya. Wa benil ibni. Atau ada kata al ibni. Dan dengan syarat ketiada anak bagi anak mayat. Cucu tak ada. Barulah boleh angkat sudus. Lepas tu wal abi. Dan dengan sahabat tak ada apa. Ni atas wadah kata al-ibni. Ha, bila tak ada tiga-tiga tu. Dan ni orang jaga tu. Wali mutlaki macam ni. Tak ada semua lah. Tu tu barulah boleh angkat sudus. Lepas kalau ada. Ini dah bila. Yang ni jika. Jika ada. Jika ada anak lelaki. Jika ada anak lelaki. Adawanya cucu lelaki daripada anak lelaki. Adawanya cucu lelaki daripada anak lelaki. Adawanya bapak. Adawanya bapak. Maka al-ukhtu lil abi itu. Maka al-ukhtu lil abi itu dinding. Dah dinding. Jagalah dinding habis itu. Wal jaddi dan jaddi. Ini atas pada katanya al-ibni. Kait pada katanya sudah. Kata sudah ni bisyarti adami al-jaddi lah. Dengan syarat ketiada dengan syarat ketiada ada jaddi, ada nenek lelaki daripada daripada sebelah bapak tu. Nenek lelaki sebelah bapak. Adapun nenek lelaki sebelah lah ibu, hak tu zawil arham. Zawil arham. Taklah kisah kau situ. Tu tu barulah boleh kisah sudah. Pakalah ada al-jaddi. Nah, dah beritahu. Yang ni jika ada al-jaddi. Jika ada al-jaddi, maka al-ukhtu lil-abi itu. Maka al-ukhtu lil-abi itu tak boleh makan sudus. Tak boleh makan sudus. Tak boleh makan sudus. Ada kalanya boleh makan muka sama. Ada kalanya boleh makan muka sama. Atau makan suluh. Suluh-suluh baki. Lagilah. Gitu. Itulah sebut dah. Itulah sebut dah dulu. Wal-akhi lil-abi. Niatah pada katanya al-ibni. Tak kata kalanya, ay bisyarti adami al-akhil al-abi. Kata boleh angkat sudut ni dengan syarat ketiada ada saudara lelaki bagi bagi bapa. Saudara lelaki bagi bapa. Kalau tak ada. Jadi, yang ni ada pun jika. Ada pun jika ada saudara lelaki sebapa. Jika ada saudara lelaki sebapa. Maka al-ukhti lil-abi itu. Maka. Al-ukhti lil-abi itu boleh makan asabah. Boleh makan asabah. Asabatan bil-ghairi. Asabatan bil-ghairi. Jadi habis itu. Kama yukhazu mimma ya'tilah.
Kata jaga dah sinin kaman gatuh al akhir habis saja ni. Jaga dah. Jadi khabar tak tahu. Khabar tak tahu. Wazalika. Wazalika. Ya boh. Wazalika. Wazalika. Ya boh. Ay. As-sudusu. Wazalika tu. Ay as-sudusu. Lil ukhti lil abi. Lil ukhti lil abi. Bisyati. Bisyati. Adami al-akhi lil abi. Bisyati. Adami al-akhi lil abi. Ha tu. Mana bermula demikian, bermula demikian itu yang demikian suduh tu. Bagi al-ukhti lil abi tu dengan syarat ketiadaan al-akhi lil abi. Ha kata lagu tu tu. Kama yukhazulah. Kata ada kata. Hak tak ketiadaan. Kama kata ada al-akhu. Kama seperti bagi ma tu. Supalah ma. Ai. Minasudus. Ma minasudus laha. Bi syarti adami al-akhi lil abi, bi syarti adami al-akhi lil abi. Ha yu khazu yang diambil akan dia kemar tu tu, dia ambil tu mimma yatilah daripada barang mimma ai minal kalam apa. Daripada kala yang lagi kata telah yang mah. Sebut tadi. Lagi akan sebut telah sebut. Jadi habis itu. Takmilatan lisulusaini. Gapo dia yang lagi kata teh? Dengar kedua. Ayat tak ada lebih lah. Gapo mayat itu dengar kedua. Aifi kaulihi pada katanya. Kata musan ni. Pada katanya amusan ni. Kata kena. Malam ma'aha akhul li'abin. Yu'asibuha. Ada dalam mata ya kau. Katanya Musa ni malam ma'aha akhun li'abin. Malam yakun tu. Bagaimana kita jatuh tu. Malam yakun ma'aha akhun li'abin. Kita jatuh tu. Malam yakun ma'aha akhun li'abin yu'asibuha. Yu'asibuha. Lagi ke atas situ. Habis itu. Takmilatan lisulusaini. Sebab gapo ni boleh makan sudus. Al-ukhtu boleh makan sudus. Ya sebab ya sebenarnya al-ukhtu ni kalau sore. Kalau sore tu dia boleh makan nespu. Kalau bila boleh makan dua suluh. Lepas tu makan sudus ni itu untuk gapo tu tu. Ilak sebab gapo ulang ke sudus. Nampak tak? Ilak pada atas sudus. Takmilatan lisulusaini kerana hendak sempurnakan dua suluh. Kerana hendak mensempurnakan dua suluh ailil ukhtil abi. Ailil ukhtil abi. Sebab nak sempurnakan. Ya sebab asalnya apa dia al ukhtu ni dia boleh makan dua suluh. Dua suluh ke atau nisfu sekata tu. Tiba-tiba boleh makan suluh itu apa tu? Untuk apa? Untuk nak sempurnakan dua suluh yakni bagi al ukhtul abi. Sebab apa boleh kata takmilatan li sulusai ni? Ila pada kata takmilah. Izla hissata lil akhwati ziyadatan ala sulusaini. Gitu. Kerana tidak jenis habu eh. Lil akhwati bagi segala saudara-saudara perempuan eh. Nah, tak ada jenis tak ada habu eh bagi saudara-saudara perempuan itu tu ziyadatan ala sulusaini. Baca khobah tu. Baca ziyadatun. Ziyadatun ay mazidatun. Ziyadah masdar dengan mana isim hukum. Ziyadatun ay ziyadatun. Ziyadatun tu ay mazidatun. Ia dilebih akan dia akan al-hissah. Lebih-lebih tu ala sulusaini di atas dua suluh tak ada. Nah, hal lebih di atas dua suluh tak ada. Hanya sekadar dua suluh ya. Nisbu dua suluh. Sekadar tu ya. Itu dia. Hal lebih di atas dua suluh tak ada. Kan? Suduh. Jadi dia. Sambil tu orang panggil tiba-tiba suduh tu. Orang panggil nak takmilah saja ya. Nak mensempurnakan akad dua suluh tu ya. Lagu mana? Banding lah. Gimana? Kalbanati lah. Banding tu. Atau kiyah tak apa tu. Sebab apa tu? Alah hisotah. Ilah. Kalbanati yang kerana kiyas. Ay kiyasan albanat.
Kalbanati tu ai kiasan albanak kerana kiyah di atas banak lah. Ya sebab hukum al apa dia al ukhtu ni hukum sama dengan albanak dah. Segala anak-anak. Ya anak tina banyak, anak tina banyak. Wa akhzuha asudus tadar. Asudus khabah. Dan belum mengambil akan mengambilnya al ukhtil abi. Dapat masdar kepada fa'il. Mengambilnya al ukhtil abi itu tu. Ialah asudus. Kita buat jadi itu tak apa tu. Asud khabar macam kita. Mengambilnya asudus ini sudus. Jadi orang panggil apa? Akhzuha ya kau. Akhzuha masdar tetapi dengan maknanya isim maf'ul. Masdar dengan maknanya isim maf'ul. Asudus khabar. Wa akhzuha ay wa ma'khuzuha. Dan benlo hak yang dia ambil. Suatu hak yang dia ambilkan baginya al-ukhtil abid tu. Gapo suatu hak yang dia ambilnya? Ialah as-sudus le sudus. Tu orang panggil sudus, orang panggil ma'khuz. Nampak tak? Itu dia dah. As-sudus baca as-sudus. Sudus ya dia qoba. Ha katanya al-ukhtul abid tu boleh ke sudus malam yakun mahar. Serta ketiadaan serta mana selama. Selama tidak adalah sertanya al-ukhtil abid. Sertanya al-ukhtil abid tu tidak ada gapo tu. Tidak ada serta tu fi darajatiha. Pada derajatnya al-ukhtil abi. Orang panggil tak ada pada derajat yang satu. Tidak ada gapo tu serta al-ukhtil abi fi darajatiha tu akhun li abin. Ya saudara laki-laki isim bagi akun. Li abin bagi pok. Kalau derajat yang satu tu tak ada saudara laki. Pakal ada? Ulah ke asabah pula. Gitu lah. Nampak tak? Fa'iza wujidal akhunya. Orang panggil tak pernah lah. Tak pernah ada teman malam yakun. Orang panggil reti-reti kok jalan katanya. Kalau ada al-akhu lil abin ni. Dia tak boleh makan sudu. Mana gitu. Tu reti nak lagu tu. Sabit tu orang panggil makan tak pernah. Nak makan jalan lain tak apa lah. Asal kau. Apabila adanya al-akhu akhu. Akhu. Maknanya akhu lil abin tu. Al-ukhtu tu tak boleh angkat sudah lah. Gitu ya. Tengok. Fa'iza wujidal akhu al-mazkut. Maka apabila disebutkan. Didapatkan akan saudara laki-laki yang disebutkan dia. Al-akhu al-mazkut mana al-akhu lil-abi. Kalau ada. Sama dengan al-ukhti lil-abi. Jawab Izzah lah. Fa'yu'asibuha. Maka mengasabuhlah iyo yu al-akhu al-mazkut. Iyo al-akhu al-mazkut tu mengasabuh. Akan dia ay al-ukhtal al-abi. Mula asabah. Maknanya. Maknanya al-ukhtu. Boleh makan asabah. Dan al-akhu pun boleh makan asabah juga. Itu makna mengasabah akan dia. Mengasabah ni. Asabatan bil-ghairi. Akan sebagai asabah bil-ghairi. Dia beza. Asabah bil-ghairi dengan asabah ma'al-ghairi. Kalau asabah bil-ghairi ni. Dua-dua boleh makan belakang. Asabah. Ada pun asabah ma'al-ghairi ni. Hanya satu ya. Contohnya supaya saudara. Saudara perempuan. Manakala ia sama dengan anak. Anak perempuan. Ada cucu. Maka saudara perempuan itu dia boleh makan sabah. Makan sabah sebab apa? Dengan sahabat adanya. Orang panggil ma'al ghairi. Dengan sahabat ada anak. Maka dia anak tu tak boleh makan sabah. Anak tu tetap boleh makan fardu. Tapi sabah tak boleh makan. Yang boleh makannya. Ia terkena kepadanya. Al-ukhtu saja. Itulah Naya katanya beza di antara asabah bil ghairi, asabah ma'al ghairi. Jaga dah. Cumanya beza lah kalau misalnya hati Naya katanya sama. Liza kari mislu hazul unsay. Sabit bagi laki itu, sumpamu habuwe dua ke perempuan. Gitu. Wataskutu ma'ha. Tengok misal dulu. Misal uzalika misal bagi demikian itu ayat asudus liha. Misal bagi demikian itu asudus liha tu mata insan matilah oleh seorang manusia. Wataraka ukhtan li akhin. Dan meninggallah ia atas pada mata. Dan meninggallah ia. Ia al-insan. Akan ukhtan li abin. Akan saudara perempuan bagi pok. Wa ukhtan li abin. Dan saudara lelaki bagi pok juga. Itu dia. Lepas tu,
watarakatuhu tis'u mi'atin mi'ati robiatin. Padahal padahal amin ke mana padahal terpeningan lenyo al-insan itu ialah tis'u mi'ati robiah. Adanya 900 harta itu semua. Nah, harta ada 900. Itu dia. Lepas tu adanya dua orang ya. Saudara lelaki dan saudara perempuan. Itu dia. Nah, lagu mana? Boleh apa tu? Tak pernah lah. Tak pernah ada misal tu. Ya boleh sini. Boleh. Boleh. Apa? Boleh. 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 Boleh hakir sudut lah. Dah boleh hakir sudut. Jaga di sini. Sini misal taksim sini. Jaga ni. Jaga mula. Misal luzalika bul misal bagi demikian itu. Nah, misal bagi demikian itu ai taksi. Jadi ai taksi buha. Misal bagi demikian itu ai taksi biha bil akhi lil abi. Ai taksi biha bil akhi lil abi. Ma'asabah akan dia akan al ukhti lil abi itu tu. Muasabah tu bil akhi ali abi bil akhi lil abi dengan sahabat adanya saudara lelaki yang sepuh misal dia yang jaga deh misal sini ni misal asabah bukan misal sudus deh misal hok asabah ayalah mata insan mati lahul manusia wa taraka ukhtan li abin atau pada mata dan meninggal ayah al-insan akan saudara perempuan yang bagi pok wa akhun li abin dan saudara lelaki bagi pok juga wa tarakatuhu wa padahal harta peninggalannya al-insan itu tis'u mi'ati rabiah adanya 900 harta semua tu ha tak pernah ada kata misal gitu katanya boleh hak asabah gitu ha sebab yang misal hak asabah ha fali ukhti la ta'ala zuhur kedah fa ni masuk ada katanya hazum tak ada hazum lagi maksud abillah bagi saudara perempuan ailil abi saudara perempuan ahlil abid itu hina izin pada ketika itu hazun. Hina izin pada ketika itu ay hina istaraka akhtan li abin wa akhun li abin. Hina izin pada ketika itu hina istaraka akhtan li abin wa akhun li abin. Ha. Boleh habu apa itu tu? Hazun. Boleh satu habu situ dia. Wal akhi hazun. Dan sabit bagi saudara lelaki ahlil abid itu dua habu ya ulang. Bila kita fal majmu' maka benar perhimpunan ai min al ukhti wal akhi min al ukhti wal akhi itu salah satu tiga orang yang tiga paloh tiga paloh sebab laki tu dua orang dibilangkan perempuan tu seorang wa hawala itu asalasa asrul masalah lah wa hazihi laini haz surah tu surah tu hal rupanya rupa bagi al masalah rupanya al masalah. Allah Allah. Wa taskutu al-akhul mazkuratu Allah.